Майонез. Ice plant. Jom kita makan. Cecah dengan mayonis. Jom kita suruh kawan-kawan kita pula makan. Ice plant, cecah mayonis. Mau makan, mau takut. Nervous lah. Macam mana kat ambil? Macam-macam makan-makan yang sihat. Macam, itulah mayo ni bapuk berlambuk. Ni apa ni? Macam ni, potong lah. Ice plant. Macam mayonis. Yang bagi nampak muka ni. Malu lah. Macam mana rasa? Okay, ni kita akan makan ice plant. Macam ni, potong lah. Cicah ni aja. Cicah. Tengok lah. Oh. Terbaik. Okay. Kajian nak cuba makan. Apa dah, Kajian? Ice plant. Ice plant. Cita dengan mayonis. Cita dengan mayonis, eh? Sedap. Sedap. Bagi kamera, jangan lupa beli.